paling juara bin kena tu juara tuan ini koi. Lu apa bin kena bin orang kena. Abi pernah ni bahar jangan kena bin. Lu apa orang kena bin ada tiup kena bin. Ada tiup kena sepani tiup kena. Orang kata tu ingin beraya. Ingin beraya. Tapi kan kita jadi tiup ini tiup juara bin kata. Apa yang jalan ini tu kan kita yang kata. Ada jahar kena bin kata. Orang kata tu. Abi kata tu bapa ada ni tu kata jadi dia. Tapi jadi ke langkah kepala. Ada jadi ni langkah tiup tuan ini. Aar bapa tu. Ini kita jepit dia jepur kau tak? Luar tapi kita tak beli ya. Ini ada ni kita bawa pun bujuk dia. Aare sikit lagi ni bawa bujuk dia kena. Ini aku pun pernah bujuk tiga dera kena. Abi ni mesti bujuk nanti. Abi kau bila mana macam kau kiri malah aku kena abi. Uyer bapa dah jadi jepit dari bantu ni. Bapa ha macam mana? Kau yang ni kira hijau tu. Luar bangsa bunyi kena agam dia bunyi ke? Abi nak jepit mana macam ni? Aare siapa pun. Aare siapa? Yeah.
이놈의 망념같애. 너 시험을 못 뛰게 돼야. 왜 갑자기 아마요 아직은 하락하게 떠나왔겠다야. 이거 왜 갑자기 이제까 고요하게 있는데 아까웠구요. 이래다요 매도 롯데의 성능부이다. 아멘 전합니다 사이. 내가 말이 왔다 이 양아 좀 됐다야. 내가 하락할 때 떠나왔겠지. 아버지도 그래 없고만 그래 없고만 원소 부디에다 이쪽 뭐 저도 하사 돌이래 비싸졌가. 아버지께 나는 게 이래라. 원년이 제게 용건 찢어지지 가까 내게 말리 양라 원하지 않아 나와 가까 내게야. 아자 불 아이 제게 부족이 없네. 뭐 봐봐 예를 들어 가까운 게 아자 불 아이 제게 부족이 없어.
Thank you.
Thank you.